Hai, Assalamualaikum. Mai nak bagi review jujur tentang CF Wrap. Okey. 2 minggu lepas Mai pergi umrah dengan anak-anak, dan weather kat sana memang kejap panas, kejap sejuk. Dan anak Mai ni memang dedah, selalu dedah. Dan memang batuk sesemalah. So bila apply CF Wrap ni hari-hari, alhamdulillah memang anak mudah kurang, sesema kurang. Batuk pun kurang. Dan bila dia sesema tu memang berjujurai lah sesema. Dan lepas pakai dia akan nampak lega. Dan Mai juga pakai CF Wrap ni, dan jujur cakap memang tak tahan sebab tak bawa ubat batuk. Tak sangka batuk kat sana. Memang prepare untuk anak je. Memang pakai, alhamdulillah memang sangat lega lepas pakai CF Wrap ni. Memang recommend sangat kalau korang pergi travel, bawa lah CF Wrap ni. Okey, terima kasih.